Deh, beli musuh. Iya. Dia mau ikut deh. Oke. Fit. Kok mau enggak? Halo. Fit dan sih lo. Good, good, kamu dah. Helen, Helen, Pilih nak? Demba, kampung kau ni si? Yes, dengan siapa? Ada aku. Bisa, bisa, bisa. Kami kau awak siapa boleh kau deh. Kali ini sudah kita boleh berkapal dengan kami bincang deh.
Kabdu, kabdu. Kabdu. Ne. Kabdu, zaba. Zaba. Telugu sarak tande. Iya. My name is Luna. Extra one. Lili. Tebele. Kabdu. Kabru ni kok ketam sih? Kabru lagi. Ketam juga kabru. Kabdu. Ini kan sulung ada. Ini kan sulung ada. Ini kan sulung ada. Ini jauh masa mada. Ini kan sulung ada. Ini kan sulung ada. Ini kan sulung ada. Ang yung gadi ng sa iskla to. Zain da inang kung iskla ko. Zaini. Zaini da pa inang kung iskla ko. Dini. Masang mong nombay. Dini, masang mong nombay. Nombay dini. Kalau sudah kamu sikit. Eba. Bisa mungkin kulit. Kasih kulit. Ya, kamu kulit. Eba, eba. Bisa sikit dulu, Bini. Sikit dulu. Ah, gimana disok, Bini. Buku Zain. Buku apa aja? Kau tak baca? Kau baca. Telefon, telefon. Angin macam tu, bisnya pun kena tampil sih nunggu. Floro. Angin macam tu, angin macam tu. Angin macam tu. Neng kena song lalu bidang. Angin sih mama sama dah. Ibu kena song. Ibu kena song. Ibu kena song. Bidik belakang kena song. So bini nama? Nah, mau nak bukan lagi cang. Hah? Mana kan tu? Mana? Nah, mau nak bukan lagi. Minus lu dalam. Gila sama. Kamera? Rolling. Action. Nani? Mobile. Hello? Siapa nombor? Siapa nombor? Oh. Oh. Oh, Daniel, mana kemana ya? Oh, Daniel, Laki nega kosong lah. Kamu tu? Patuh orang tu boh. Wah, boh. Berapa kali ya senja? Eh, sini, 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 sini. Eh, sini. Isna orang je, sini. Ini lagi. Dah tu, ada ikhlas sosia dan bateri slow. Ah, sili, lasil. Balang deh. Aku ni juga bawa orang tu. Ah,
Sarai sih mau bosu dong. Gini nih cipis ada oke. Aku tuh ni ada. Saya mencari sokongan. Aku cari ni. Aku tuh ni ada. Cari. Kader.